Hai korang, kembali lagi dalam segmen Nak Jidin Tolong ke? So hari ni saya nak share dengan korang bagaimana lelaki untuk menggunakan makeup agar tak kelihatan macam perempuan. Faham tak? Kita nak pakai makeup, lelaki nak pakai makeup, tapi makeup kita tu tak menampak kita macam perempuan. So hari ni saya nak share dengan korang tentang bagaimana saya menggunakan makeup. Okay, saya memang selalu buat bag ni. Dalam bag ni ada pelucu muka, ada shaver, ada makeup dan etc lah. So, hari ni saya nak tunjukkan korang 5 benda yang untuk beginners, lelaki yang tak pernah pakai makeup, nak belajar-belajar pakai makeup. Bukan nak jadi pontian ya, tapi kita nak, orang kata metrosexual lah, lelaki yang menjaga kecantikan, kekemasan. Okay, mula-mula brush. Ni nama ialah Kobuki brush. Saya beli ni dekat Shopee dalam RM3 lebih, tapi daripada China lah, import, ambil masa dalam 2-3 minggu. Tapi murah, RM3 lebih, termasuk shipping RM10. Shipping ni mahal, so korang beli banyak lah, saya beli 6 hari tu, masuk shipping RM10. So boleh guna, setiap minggu tukar, basuh tukar guna lain, basuh guna lain. Tak ada lah infection. Kita disarankan supaya tak guna brush ni untuk lebih daripada seminggu. Maksudnya dah seminggu, basuh. Semasa nak tunggu kering, kita guna brush yang lain. Sebenarnya dua cukup dah kan? Tapi saya setelah ada promotion lah itu kan, belilah banyak. Sebab apa tak boleh guna pakai lama? Sebab ada kuman kan, muka kita calik, lepas tu kita simpan, dia tak dalam bag kita pula, lepas tu calik kat muka balik. So kuman tu banyak. Sebab itulah kalau tak pandai jaga brush ni, menyebabkan muka kita ada bertambah jerawat. Okay, jadi kita sarankan jangan guna brush ni lebih daripada seminggu. Tukar, basuh eh? Dan kedua ialah liquid foundation Sikki Girl. Dalam ni ada SPF 30. Apa function SPF? SPF ni ialah gunakan untuk melindungi muka kita, kulit kita daripada terkena UV light. UV light tu penyebab kanser kulit. So benda ni selain memprotect kita punya kulit dengan SPF tu, dia juga mengandungi nano seaweed. Maksudnya ekstrak seaweed dan vitamin E yang membantu kita untuk mengurangkan garisan-garisan halus, fine lines, especially kat bahagian dahi ni sebab saya berkerut kan, bahagian mata ni sebab tak cukup tidur, dan bahagian bibir ni sebab kering, kurang minum air. Dan selain itu juga dia menyebabkan kulit kita hydrate supaya tak kering. Kalau ada dua jenis tau, ada dua condition. Pertama, hydrate untuk kulit yang kering supaya kulit kita tu tak nampak mekar-mekar, tak makap, tak nampak macam kusam. Dan condition yang kedua ialah untuk kulit yang berminyak. Bila kulit kita berminyak, kita letak, apa nak hydrate dah, kulit aku dah berminyak dah, hydrate dah. Jadi korang silap, hydrate minyak dengan hydrate air lain. Minyak tu daripada muka kita keluar kotor, tapi hydrate ni dia menyebabkan kulit kita lembab, artificially lembab, menyebabkan minyak tu susah terangkan. Tapi bila kulit kita dah luar tu dah lembab, minyak nak keluar pun susah. Korang kena study tu lah, macam tu lah function dia. Dan antara tu lah banyak lagi dia punya kelebihan ni, korang kena study lah. Tapi saya guna ni Sikki Girl Liquid Foundation. Dia ada empat warna, fair, medium, satu lagi tak ingat, tan ni kod yang paling gelap. Ada empat, yang ni paling gelap. Sebab kulit saya gelap kan, pakai gelap lah. Janganlah kulit kita gelap pakai cerah, nampak sangat lah. Kau pakai bedak, pakai tepung eh, perempuan tak apa, laki ni sensitif sikit, masyarakat kita ya. Kemudian sorry dah habis, dah penutup dia dah hilang. Ini ialah contouring untuk memancungkan hidung. Dan highlight ni pun sama, untuk memancungkan hidung kita. Hidung saya kemek kan, hidung Jawa orang kata. Kemudian ialah ni mineral powder. Mineral powder ni digunakan untuk mengurangkan penghasilan minyak daripada kulit kita. Tadi tu dah function dah okey dah, ni kita nak add on lagi. Sebab kulit saya sangat-sangat kuat berminyak, especially kat bahagian T-zone ni ya, kat bahagian hidung dan kat bahagian dahi, memang kuat berminyak. So insyaAllah dengan dua combination ni membantu untuk mengurangkan kita, membantu mengurangkan pengeluaran minyak daripada muka kita. Dan yang terakhir, the last but not least lah lipstick. Laki mesti ingat, ni lipstick perempuan pondan. No, ini bukan lipstick sayang, ini lah lip eyes. Okay, pantang lah aku dengar orang cakap ni lipstick ni lip eyes. Lip eyes ni melembabkan bibir sampai mengekalkan warna semula jadi bibir anda. So tak perlu luangkan masa,
Jom, senang je. Ambil kubuku brush yang bersih. Kemudian untuk yang beginner, saya sarankan guna sikit dulu. Takut orang tak biasa. Kemudian cermin adalah ya. Saya guna cermin ya. Sapu daripada hidung keluar, dalam keluar. Sebab apa saya belajar daripada kakak Mary Kay hari tu. Ada counseling dengan kakak Mary Kay. Dia kata untuk pori yang besar-besar, dialakkan daripada dalam keluar supaya kulit, supaya kimia-kimia ataupun bedak liquid foundation ni tak menyumbatkan liang-liang roma kita. Eh, baguslah kalau disumbatkan liang-liang roma kita je lah keluar minyak. Tak, salah, tak boleh. Apabila minyak tu disumbat, dia lama sangat, dia akan menyebabkan whiteheads dan blackheads. So, kulit kita lagi tak cantik. So, jangan tanya banyak, ikut je daripada dalam keluar, okey? Dan ada kakak tu dah expert yang kita ikut lah, janganlah pandai-pandai kan. Kita ni pun tak pandai sangat, janganlah belagak pandai. Lepas tu kita dalam luar, dalam luar. Okey? Tapi sebaliknya kalau kita nak bersihkan muka gunakan toner, kita letak kat kapas kan. Kita yang buat ni, kita buat dalam ke luar ke dalam. Terbalik. Make up dalam ke luar. Kalau nak bersihkan muka, luar ke dalam. Gitu. Dan lepas tu dah muka dah pakai liquid foundation ni, leher pun jangan lupa pakai. Nanti dah pasang kau pakai topeng. Dia topeng dalam muka putih, leher hitam. Tak nak macam tu. So habiskan excess makeup korang tu ya. Kat beras tu. Jangan membazir, membazirkan amalan syaitan. Amat tu syaitan marah. Okay. Ada orang guna sponge kan, macam untuk hujan kan. Korang suka guna, korang gunalah. Saya tak suka sebab bila kita guna lama-lama, benda tu berbau. Sebab peluh muka kita kan, saya tak suka. Dan dia akan jadi warna hitam. Macam ni, tak nampak sangat sebab kita boleh basuh. Betul tak? Tapi ikut masing-masing, ada yang guna tangan. Dulu saya guna tangan, tapi biar tangan saya suka kesat kat baju. So, kotor, tak nak. Kemudian, pertama tadi kita pakai ni. Kemudian, kita nak pakai ni. Ada orang pakai ni dulu tau. Mau pakai ni. Saya suka pakai ni dulu. Sebab apa? Sebab saya suka lah. Tengok dulu. Ikut korang. Nanti korang try lah. Okay. Ni Silver Father ni untuk apa? Mengurangkan perlahan minyak kat muka kita. Supaya muka kita dah peluh. Tak dah berkilat-kilat. Macam nak goreng ayam. Pakai kat yang mana berminyak. Tak pakai kat semua muka boleh ke? Boleh. Saya pakai kat bahagian tertentu. Sebab apa tak nak membazir. Benda ni memanglah murah, tapi kan duit juga. Tapi kalau korang kaya, loaded, pakai duit JPA, duit PTPA, pakai lah. Tapi saya nak jimat kan. Miskin, kita miskin. Simple je. Nampak tak pakai makeup? Tak nampak kan? Tak nampak macam pakai makeup pun. Kemudian yang ni. Tak ni. Tak sikit je. Laki tak jangan buat banyak. Nanti kena cercah hina dengan masyarakat kita. Perempuan tak pakai banyak. Sebab perempuan pakai makeup biasalah. Laki pakai makeup dekat Malaysia ni belum lagi diterima macam kat Korea ya. Lepas tu korang ambil ni. Sebab hidung saya hidung besar. Nampak? Besar kan hidung saya. Hidung orang Jawa. So kita nak macamkan hidung kita, haram lah. So kita gunalah ni, bayang-bayangan apa? Macam illusion, nampak tak? Dikis tu sampai dia blend sampai tak nampak macam makeup. Lepas dah tarik macam ni, tadi letak kat sini dulu. Dia tarik dia, tarik, lepas tu belengkan bawah macam ni. Nampak dia damage ni tinggi sikit hidung kita, betul tak? The last but not least, Ginchu. No Ginchu. Ni lah lip balm. Fasial lip balm ni, dia mengekalkan, memberi kelembapan dekat bibir kita, di samping memberi, mengenhancekan warna bibir kita. Dia kata warna bibir kita akan berubah mengikut warna darah kita bila kita guna ni. Ya ke darah saya warna ni? Tak adalah kan, itu mungkin promotion dia. So korang, dah macam pompa sangat tak? Kan? Tak nampak sangat, betul tak?
macam makeup pun. So kalau korang rasa macam makeup korang tebal, korang ambil tisu, korang dab-dab. Jangan tarik ya. Tekan-tekan gitu. Tekan-tekan macam tu. Okay. Semua ni kalau korang tengok, CK Girl kecuali, kecuali ni. Sebab CK Girl tak ada keluar macam ni. CK Girl ni kebanyakan dia gincu. I tak ingat. Okay. Senang je. Okay. Semua ni korang boleh dapat dekat Guardian. Ikutlah. Kalau Guardian ada promotion, pergilah kat Guardian. Kalau ada Watson ada promotion, belilah kat Watson. Kalau Wayne ada promotion, belilah kat Wayne. Sekian jimat. Okay, bijak. Yang ni kat shop, dekat Masjid Jamik ada, tapi satu RM10 mahal. Tapi kalau nak guna, belilah. Nak cepat kan, beli kat Masjid Jamik. RM10 satu kalau Masjid Jamik. Saya beli kat Shopee. Satu RM3 lebih. Beli 6 sekali posting. Okay. So korang, sebelum korang tamatkan video ni, jangan lupa subscribe video ni dan like. Jumpa lagi. Bye.